Uh, kita sambung lagi tajuk uh, logaritma. Okay, Ini tajuk logaritma. Uh, ni kita section logaritma ni. Okay, kita nak tengok mengenai changing base. Okay, gambar malam ni macam tak berapa cantik eh. Ada banyak kali interruption ni. Cuba komen sikit pada tempat you all. Line cantik tak? Tempat cikgu ni macam sangkut-sangkut sikit. Okay, kita pergi pada changing base. Kita andaikan dulu... Uh, log B base A sebagai X. Okey. Jadi kalau ingat balik yang log sebelum ni. Ingat semula yang log sebelum ni. Kita akan, uh, kita boleh tukar. Tukar daripada bentuk log kepada bentuk indeks. Okey, jadi kita bawa A ni pergi sebelah. Ingat lagi tak? X ni kita naikkan. So, dia akan jadi A kuasa X equal to B. Okey. Okey. Letak log di kedua-dua belah. Tapi log ni cikgu letak uh, base dia yang berlainan daripada nombor A dan nombor B. Okey. Satu nombor lain. Jadi dia akan jadi uh, log A to the power of X base C equal to B log B equal Uh eh, equal to Uh, dekat tempat you all okay tak internetnya Cuba bagi respon sikit uh, Internet kat tempat you all okay ke tak Sebab dekat tempat Cikgu ni macam agak sangkut sikit ni Okey, so bila kita turunkan uh, power ni ke bawah ke depan, jadi kita akan dapat x log a base c equal to log b base x. Dia akan menjadi log e base c bahagi dengan log a base c. Okey je yang. Okey, kalau gitu cikgu on aje lah eh. Kalau tempat korang okey. Ada yang sangkut, ada yang okey. Alright, kita apa cikgu on aja. Alright. Jadi daripada sini, x ni X ni ialah kita ambil balik yang atas ni. Kita gantikan X yang kita dapat ni ke tempat yang asal kita assuming tadi ni. So, akhirnya kita akan dapat log B base A. Kita boleh kepada base lain. Okay. Jadi, cara dia kita ambil log B letak dekat atas. Log A ni letak kat bawah. Base dia kita boleh tukar yang lain. Kenapa jadi macam ni? Ini ha, pembuktian dia. Kenapa dia boleh jadi macam ni? Okay. So, ni satu lagi uh, properties dalam logarithm. Satu lagi properties dalam logarithm. So, um, ini adalah cara untuk kita tukar base. Bila soalan bagi base, ada sesuatu base. Tapi, uh, tak sesuai untuk kita nak jawab. Kita stuck. So, kita boleh tukar kepada base lain yang kita nak. Nanti kita tengok contoh. Cikgu akan bagi contoh. Okay. Tapi, ingat yang ni. Ini adalah proses untuk changing base. Kita tukar. Tukar base dia ni. Okay. Menjadi base lain. Okay. Jadi kita tengok kat sini. Kalau log B base A ialah X. So kita boleh the power of X. Kalau log B base tak ada apa-apa. Okay. Kalau tak ada apa-apa ni yang ingat tak yang lepas. Ini bermaksudnya base berapa ni? Kalau tak ada apa-apa ni. Ni okay, kalau tak ada tulis apa-apa ini bermaksudlah base base 10. Okey, tak tulis apa-apa means adalah base 10. Jadi kalau base 10 kita tukar pada bentuk indeks dia akan jadi 10 to the power of x. Maksudnya dekat sini, ini adalah proses anti-log. Okay, ha, ni revise balik lah yang lepas ni eh, kalau ingat lagi. Dia adalah anti-log. Okay, jadi kalau sekarang, kalau log B base E. Ada lagi satu ingat tak masa starting kita belajar set itu hari. Kita ada belajar pasal nombor-nombor. Kita ada belajar nombor-nombor uh, rational, nombor-nombor irrational. Dekat situ cikgu ada kenalkan mengenai nombor E ni. Huruf E ni. Okay. Yang mana E ni kita panggil dia sebagai uh, eksponen. Okay. E itu adalah eksponen. E X P O N E N T eksponen. Okay. Nombor eksponen. Uh, jadi kalau kita taruh pada base Eksponen. Dia akan menjadi B equal to exponent E. Okay, apa dia nombor-nombor exponent ni? Apa syarat-syarat exponent ni? So, cikgu akan terangkan dekat bawah ni. Okay, kita ada uh, dua jenis log iaitu common log dan juga natural log. Okay, common log tu ialah yang awak dah biasa jumpa lah. Maksudnya log base 10. Okay, log base 10 ini disebut sebagai common log. Bila dia menjadi base e, base eksponen ni dia dipanggil sebagai natural log. Okay, okay. So common log ni ialah semua log base 10 sahaja. Dipanggil sebagai common log. Okay, dan log base 10 kita boleh tulis juga sebagai log sahaja, ataupun kita tulis sebagai lg. Okay, kalau ingat lagi lah, eh, ini adalah log. So, untuk common log ni, kita boleh gunakan kalkulator untuk dapatkan nilai. Untuk base lain, boleh juga guna kalkulator, tapi uh, dalam peperiksaan, dia memerlukan jalan kerja. Kalau uh, base 10, boleh dengan kalkulator, tak salah, boleh dapat markah. Okay, so, untuk uh, natural log ni, dia menggunakan simbol E iaitu eksponen. Jadi cara kita tulis dia kita akan buat log base e ataupun dia dipanggil sebagai ln. Okey, ln. Yang ni lg eh log. Yang ni ln. ln ni adalah log base e. Okey. Uh, log base e ni juga kita boleh gunakan kalkulator untuk dapatkan nilai. Okey. Kalau awak lihat pada kalkulator awak dekat sebelah Dekat sebelah uh, log ni, ada lon. Tapi cikgu punya kalkulator dah tak tahu apa jelas eh. Uh, dia ada lon, ln ni. Ni adalah untuk log. Untuk log base E ataupun lon. Okay, log, lon. Okay, pada kalkulator awak baru, nampak jelas sikit lah. Okay. Jadi, lon ni dia ada beberapa uh, syarat dia lah. Beberapa properties dia beberapa uh, konsep dia sebenarnya sama je macam log base 10 okey sama je kalau kita ada uh, log uh, kita ada base 10 log 10 lepas tu base dia 10 nilai dia adalah 1 jadi kalau ln ln e ln ni bermaksud log base e Lepas tu dia e lagi kat sini. So nilai dia adalah 1. Ok. Lagi kalau kita ada uh, log 10 base 10 to the power of x. Yang ni kita kata jawapan dia x kan. Sebab ni kalau sama nilai dia 1. Jadi x ni pergi depan. x darab 1 dapat x. Ok. Sama juga dengan ln. Kalau ln eksponen power of x so kita akan dapat nilai x okey ya, konsep dia sama Okay, konsep dia sama okay. so lagi satu kalau um, kita ada 10 to the power of log x jadi ni adalah nilai x sebab ingat lagi cikgu kata kalau base yang ni base ni sama dengan base yang besar ni So jawapan dia ialah atas. So refer balik pada nota yang lama-lama eh yang cikgu dah bagi yang lepas tu. Jadi kalau untuk ln pun begitu juga exponent to the power of ln x dia akan menjadi x. Okay. So properties ni kena ingatlah untuk kita nak selesaikan soalan-soalan berkaitan dengan ln. Okay. log base e. Ni satu benda yang baru eh. Jadi dalam uh, syllabus untuk form 5 tahun ni Form 5 tahun ni Dia tak belajar berkaitan dengan loan ni Rasanya loan ni dia akan belajar di peringkat selepas SPM Di matrikulasi, matrikulasi Ataupun di peringkat uh, degree okay, Ataupun diploma Tapi untuk KSSM Loan ni dimasukkan dalam uh, syllabus Untuk SPM tapi cuma yang simple-simple lah je. -simple Dia tak pergi lebih terlampau detail sangat. Okay. Maksudnya ada konsep bahagian ni eh. Ya. Jadi kita jumpa dengan lawn. Okay. Kalau macam biasa. Kalau ada apa-apa nak tanya. Just tanya saja dekat ruangan komen. Nanti cikgu akan jawab. Sementara tak ada apa-apa. Dan -apa, cikgu akan go on sahaja dengan slide cikgu. Okay. So kita pergi pada slide yang kedua. Dekat sini uh, Ada sikit example Cikgu bagi Evaluate uh, log 7 base 5 Okay Evaluate log 7 base 5 Macam mana kita nak tukar ni Log 7 base 5 jadi okay. dekat sini, dekat sini kita akan, uh, okay, ada soalan Eh. Ya. Um, apa beza loin dengan log biasa? Okay. Bezanya, kalau uh, lawn tu, dia ada nilai dia yang tersendiri. Okay. E ni, okay, loin ni, nilai dia ialah 2.718281. Okay. Kalau awak nak tahu cerita pasal lawn ni, awak search lah eh. panjang cerita dia. Cikgu pun ada search juga tadi tapi nanti kan nak cerita panjang sangat. Tapi ni dia dia ada digunakan dalam proses pengiraan jugalah untuk log eksponen ni. Okey, Nanti kita bercerita kemudian lah eh. Apa bezanya. Setelah kita awak boleh google. Tengok apa beza antara log base 10 dengan eksponen. Okay, awak type saja natural logarithm. Dia akan keluar banyak cerita berkaitan dengan uh, eksponen ni. Okay. Sekarang kita nak evaluate soalan ni. Kita nak evaluate uh, log 7 base 5. So, cikgu nak idea daripada awak macam mana kita nak selesaikan soalan ni. Kita nak gunakan yang mana? Daripada konsep yang kita dah belajar tadi. So, kita nak gunakan yang mana? Kita gunakan changing base. Okay, kita gunakan changing base. <laughs> okay, so kalau kita nak change base, kalau kita tengok uh, dia bagi kat sini log 7 base 5. So, lebih baik kita terus tukar ke base 10. Sebab base 10 boleh tekan kalkulator dan dapat nilai. Kalau base lain, kita kena proses lagi benda lain. Okey. Jadi kalau jumpa soalan macam ni kita terus saja tulis kita buat changing base. Okey. log 7 letak kat atas bahagi yang 5 ni letak kat bawah. Okey. Halus sangat ke kalau guna pen ni? Nampak tak? Boleh eh? Ha uh, ni 5. Okay. Yang ini, okay, log 7 over log 5 ni, kita gunakan base 10. So, dekat sini 10, cikgu tak tulis apa-apalah eh. Ha, ataupun nak tulis pun boleh juga. Tak kisah. Okay, tolak. Okay, yang ini dia tak boleh tolak. Kalau soalan tu log 5 over 7, yang ni kita boleh tolak. Log 5 minus log 7. Tapi kalau dia log 7, 5, Log 5 over log 7. Yang ini kita tak boleh tolak. Ha, ni kena ingat sebab ini common pelajar buat silap kat sini. Okay, ni perkara common yang pelajar buat silap. Uh, jadi, kita jangan tukar ni menjadi tolak. Okay, right. So, bila dah dapat macam ni, awak boleh tekan calculator je lah tekan kalkulator ambil nilai log 7 okey log 7 bahagikan dengan log 5 so awak akan dapat jawapan 1.209 Macam tu ya okay. jadi kalau base 10 just tekan saja kalkulator dah awak akan dapat nilainya okey sekarang yang bawah ni soalan yang kedua Uh, kita nak convert to natural logarithms and evaluate and evaluate kita kena convert dulu. Evaluate. Jadi nak convert kepada natural logarithm means kita nak tukar kepada log base e ataupun ln. Okey nak tukar dia menjadi ln. Jadi kalau log 7 base 5 nak tukar kepada ln senang saja proses dia sama saja. Jadi kita ambil saja log base E 7 bahagi log base E 5. Okey. Tapi pun kita boleh tukar menjadi ln 7 bahagi ln 5. So awak nak tulis macam ni boleh, awak nak tulis macam ni pun boleh sebab dia benda yang sama. Bila awak tekan kalkulator dan awak akan dapat jawapan yang sama 1.209. Okey 1.209 Guna ln ataupun guna log base e jawapannya tetap sama okey tapi kenapa kita guna ln kenapa kita guna log ha, yang itu nanti kita cerita nanti okey ataupun awak boleh search dekat internet masa bila kita nak gunakan ln dan masa bila kita nak gunakan log base 10 untuk peringkat awak awak just menjawab soalan apa yang dia nak okey Okay, so uh, kita pergi pada number three. Okay. So, pada number 3 ni, kita nak, dia dah bagi, ada beberapa maklumat kat sini. Dia dah bagi log 3 base 2 is equal to 1.585 dan log 5 base two, 2, 2.322. Okay, yang ini awak pegang tepi dulu. Okay, maksudnya bila awak jumpa sahaja log 3 base 2 ataupun log 5 base 2, awak dah boleh tukar dengan nombor-nombor yang diberi. Dan tak boleh guna kalkulator macam yang kelas lepas dalam tajuk log yang lepas cikgu dah beritahu macam mana cara tak boleh guna kalkulator tu maksudnya tak boleh terus tekan jawapan. Okey. Jadi proses yang sama yang lepas kalau buat revision. So kita kena tukar 15 ni menggunakan nombor-nombor 3, 2 and 5 saja dan 4 pun kena menggunakan nombor 3, 2 and 5 saja. Okay, disebabkan kat sini kita tak boleh terus selesaikan macam yang dulu soalan yang sebelum ni, cikgu dah terus bagi dia base 2. So awak just tukar saja 15. Sekarang dia base 4. So, soalan bagi so kita kena changing base. Okey, kita buat dulu proses changing base. Okey, log 15 kat atas log 4 kat bawah base yang kita perlukan mengikut soalan ni 2. So kita letaklah 2. Ha, kita boleh change base tu mengikut soalan. Ok. Sekarang kita baru proses 15 ni. Tukar kepada 3, 2 and 5. Menggunakan tiga nombor tu sahaja. Ok. Jadi okay, 15 kita boleh tukar menjadi 3 times 5. Ok. Base 2. Dan 4 kita boleh tukar kepada 2 to the power of 2. Okay. Then uh, guna law of logarithm bila log ada darab kita boleh tukar pada tambah. So kita tukar menjadi tambah plus log 5 base 2 divide by ha nah, ingat kalau nombor dan base nya sama nilainya akan jadi 1. So, 2 ni akan pergi ke depan. 2 darat 1. So, kita ambil ini sebagai jawapan eh. 2. Okey. Sampai sini, dah boleh ambil nilai yang diberi kat atas. Sebab dah sama kan? Dah sama. Ni dah sama. So, ambil saja nilai kat atas. Te ha, masa ni, tekan kalkulator tak ada masalah. Okey. Bukanlah tak boleh guna kalkulator langsung. Untuk tekan yang ni tak apa. Kiraan kan? Tapi, daripada log tu tak boleh tekan kalkulator lah. Okey. So awak akan dapat jawapan dia 1.9535 Okay, cikgu ambil lebih sikit lah Kalau awak nak ambil 4 uh, significant figures pun dah ok lah tu okay. Alright, so kita pergi pada yang kedua, log 60 base 1 over 2. Okay, proses yang sama, base dia tak sama dengan apa yang diberi so kita perlu changing base okey tukar base dia jadi 60 dekat atas log 1 over 2 di bawah base dia kita tukar kepada 2 okey jadi log 60 uh, ingat lagi kita kata kalau awak tak confirm macam mana awak nak tukar 60 ni so kita buat dekat tepi 60 kita pilih satu 2 uh, pas sepasang nombor yang kita darab dapat 60. Let's say kat sini cikgu ambil 12 times 5. So 5 dah ada dekat sini. So dah ok. 12 ni kena pecahkan lagi. 12 ni ialah uh, 3 darab 4. Ha, 3 dah ok. Dah boleh ambil dah sebab ada kat sini. Sekarang 4 ni kena tukar. 4 ni kita boleh tukar kepada 2 darab 2. Ha, so dah settle lah semua nombor dah ada. Jadi, dah boleh tukar log base 2. So, 60 akan jadi uh, 2 to the power of 2. Yang ni, times 3 times 5. Okey, dah dapat. Ni, in case kalau awak stuck, tak tahu nak letak tulis nombor apa, awak bolehlah guna cara ni. Okey, tapi kalau awak dah tahu terus, terus sajalah. Tak ada masalah ni, tak ada markah ni. Markah kat sini. Okay. Okey. So, yang ini, yang ini macam mana? Ha, kita boleh tukar kepada 2 to the power of negative 1. Okay. Ha, ini kan sama dengan 1 over 2. Jadi, bila yang ini dah sama, base dengan base, uh, nombor dan base dah sama. So, kita boleh ambil terus negative 1. Okay. Ha, jadi, awak kena atur strategi awak lah. Nak letak nombor apa kat situ kan? Okey, so sekarang uh, yang ini dah boleh tukar kepada tambah menggunakan law of logarithm. Okey, log 2 to the power of 2 base 2 plus log 3 base 2 plus log 5 base 2. Okey, ingat lagi bila kita tambah atau tolak setiap satu uh, nombornya mesti ada log dia masing-masing. Okey, tapi kalau dia atau bahagi log ni dia kongsi. Okey. Bahagi nah, yang bawah ni 2 dengan 2 sama So jawapan dia negatif 1 Ok cikgu ringkaskan terus lah eh Sebab so, awak dah faham yang ini Dalam kelas yang lepas Maksudnya negatif 1 bawa ke depan Ok yang ini pun sama Yang ini pun sama Jadi proses kat sini pun dia akan bertukar Ok yang ini Dia akan bertukar menjadi 2 jadi kita akan dapat sini 2 tambah log 3 base 2 ambil balik nombor yang ke atas tu jangan lupa 1.585 plus log 5 ambil yang ni 2.322 bahagi dengan negatif 1. Okey so, tekan kalkulator awak akan dapat jawapan negatif 5.90. Seven. Okey, log boleh nombor negatif. Jangan awak panik pula bila dapat nombor negatif jadi awak terus tak kata oh salah ni kod kira. Ha, okey boleh tak ada masalah. Right. So far so good awak tak bertanya apa-apa. Tak bertanya means faham kot ke atau blur. Hopefully faham lah kan. Oh, sorry telah anggap lah. Jadi kita uh, kita sambung lagi. Kita nak pergi pada question 4. Okay. <laughs> pergi pada question 4. Okay, question 4. Kat sini, uh, tengok lagi ada maklumat yang diberi ni. Log 3 base 4 equal to U. Log 5 base 4 equal to V. Okay. Jadi ni dia menggunakan unknown eh. Alright. So kita uh, tukar dulu yang ni. Sixteen base three. Sorry lah, dia punya pen ni dah kembang ni. Eh. Nampak tiga, nampak macam lima kan? Itu tiga tu. Okay. So, kita uh, changing base. Tengok base yang dia beri dekat soalan ialah base four. So, kita perlu tukar kepada base four. Okay. Jadi, dekat sini... Dia akan jadi uh, log 16 base 4 divide by log 3 base 4. Okay. Jadi, yang ni tukar menjadi 4 kuasa 2 kan. So, 4 to the power of 2. ni base 4, yang bawah dah boleh tukar. Okay, yang bawah log 3 base 4 dah sama ni. Dah boleh ambil U. Okey. So, boleh tukar pada U lah. Okay, Yang ini macam tadi sama. So jawapan dia 2 bawa ke depan. So kita akan dapat 2 over U. Settle. Okey. So nampak macam takut susah kan. Tapi sebenarnya taklah berapa susah. Yang penting awak faham konsep-konsepnya ya. Okey. Kita nak pergi pada uh, soalan yang seterusnya. Okey, yang ini. So, uh, dekat sini, strateginya cikgu nak tukar dulu yang ni. Okey, uh, ha, cikgu tak tak buat log 1 base 3 tolak log 25 base 3. Tak, cikgu tukar dulu. Okey, cikgu nak tukar dulu. Dia menjadi log 25 to the power of negative 1 base 3. Okey. Jadi 25 ni nanti cikgu boleh tukar kepada 5 to the power of 2. Okey, sekarang kita buat changing base. Jadi kita akan dapat log 25 to the power of negative 1. Kita gunakan base 4. Okey. Divide by log 3 base 4. Log 3 base 4 dah boleh tukar kepada U. Okey. Jadi yang atas ni, yang atas ni a uh, cikgu nak tukar 25 ni menjadi 5 to the power of 2 dulu. Okey, log base 4 5 to the power of 2 tapi ada negatif 1 ke atas so dia akan jadi negatif 2. Bahagi dengan yang bawah dah boleh jadi u. Okey. Okey, yang bawah dah boleh jadi u. Jadi yang atas ni kita alihkan. Okey. Alihkan uh, negatif 2 ni pergi depan. Sebab kalau tak kita tak boleh nak tukar ni log 5 base 4 ni. Okey. Dia tak akan jadi uh, V to the power of negatif 2. Okey. Tak boleh jadi macam ni. Ha, uh, ini salah. Ini salah. Okey. Ha, uh, dia mesti bawa negatif 2 ke depan dulu. So dia akan jadi negatif 2 log 5 base 4. Divide by U. Okey, ha, sampai sini barulah kita boleh tukar log 5 base 4 ni menjadi V. So, dia akan jadi negative to V over U. Okey, dah buat empat soalan. Ada apa-apa nak tanya setakat ni? Atau masih maintain lagi? Okey je. Kalau okey, tak ada apa-apa, cikgu nak uh, pergi pada soalan yang kelima. <coughs> Faham, ya? Eh? Uh, okey. Nah, cikgu nak dapatkan respon daripada korang lah, kan? Jadi, kalau ada respon tu, cikgu... Tak adalah cikgu cakap seorang-seorang kat sini kan. Okey. Oh, yang penting korang faham. Right. Okey, kita sambung lagi soalan number 5. Ha, ni keluar lagi. Without using calculator. Okey, without using calculator. Find the value of. Okey, dia kasih nombor yang banyak-banyak-banyak sangat macam ni. Okey. Cikgu nak awak yang atur strategi. Macam mana nak selesaikan soalan ni? Bagi cikgu idea untuk cikgu tulis. Cikgu nak tunggu jawapan awak dulu. Kira kalau keluar soalan ni dalam peperiksaan awak. Okey. Dalam peperiksaan akhir. Peperiksaan midterm macam dah tak ada kan. So peperiksaan akhir keluar soalan macam ni. Apa strategi yang awak nak buat? Bagi cikgu idea. Cikgu tunggu sekejap awak tulis. Bagi idea saja. Tengok setakat mana yang awak boleh faham. Hmm. My Alisha, you got any idea? Macam mana kita nak startkan soalan ni? Ataupun Ezhani, Ezhani masuk tak malam ni? Hmm. Alisha? Okay, samakan base. Okay, strategi yang pertama samakan base. Okay, good. So, nak samakan base, dekat sini kita pilih base 10 sebab a uh, dia nombor. Okey, nombor dan tak ada bagi apa-apa syarat kat atas kan? So better kita gunakan base 10. Jadi senang kita boleh tekan calculator. Oh, Mai you don't have any idea, eh, Mai. Tak apa, Mai. Just tengok dulu nanti a perlahan. Okey, Mai? Alright. Now kita tukar kepada base 10. Okey? So kita akan dapat log 5 over log 4. Okey, nak guna base 10. Cikgu tak nak letak 10 kat situ sebab nampak macam serabut kan. Kita boleh je tulis log kan. Okey, times. Okey, ni tukar changing base. Kita akan dapat log 6 over log 5. Times kat sini log 7 over log 6. Okey, divide by. Divide tu buat besar-besar sikit. Tarik panjang, panjang sikit biar nampak bezanya. Yang ini dominator Uh, dan denominator, nampak bezanya eh? ni kat atas, ni kat bawah ok, so yang di bawah pun kita tukar pada base 10 dia akan menjadi log 7 uh, over log 8, ok sekarang ni, bila awak tengok betul-betul, perhatikan uh, ada beberapa log yang kita boleh cancel out, before kita uh, kira, before kita tekan calculator So, log 5 and log 5, kita boleh cancel out. Log 6 and log 6, boleh cancel out. So, log 7, log 4, dah tak boleh buat apa-apa. So, biar dulu. Jadi, kita continue. Jadi, kalau dalam exam tu, awak tengok perlahan-lahan. Jangan mudah panik. Tukar sikit-sikit. Then, dapat tahu awak tengok balik, tenung balik. Apa lagi yang kita boleh buat? Jadi, tapi, jangan tenung lama-lama. Nanti buang masa pula. Okay? Just otak kena laju sikit. Macam tu kreatif kena kreatif okey max ni memang kena kreatif so log 7 over log 4 okey yang bawah ni bahagi kan jadi kalau cikgu nak tukar pada darab log 8 akan naik atas log 7 turun bawah itu basic konsep eh itu matematik biasa yang hopefully uh, you all dah lekatkan dalam pemikiran eh okey yang itu tak payah dijelaskan panjang-panjang so, cikgu selalu cakap step yang pertama itu adalah add max yang lain-lain itu adalah matematik awak. Okey. Kalau sangkut matematik awak sangkutlah. Okey, okay. cancel lagi. Ha, kan lama-lama dia dah makin mudah. Right? Dah makin mudah. Dah macam nak nampak jalan kerjanya kan. So dekat sini yang tinggal adalah log 8 divide by log 4. Okey. So sampai sini. Sampai sini cikgu nak tanya, apa strategi awak untuk nak selesaikan soalan ni? Kita bawa ke sini lah. Dah tak, dah tak muat. Okay, sambung kat sini. Okay, apa strategi awak bila sampai sini? Dini, Alisa, Hazika, Cikgu bagi idea sampai sini dalam exam ni awak dah terberhenti kat sini so macam mana tinggalkan saja <laughs> tinggalkan begitu saja Okay, bagi cikgu idea macam mana awak nak tukar ni nak selesaikan soalan ni kita tak boleh cancel ni log 4 cancel ni tukar jadi 2 tak boleh sebab dia bukan nombor yang single dia bukan nombor yang terpisah dia bukan nombor yang didarabkan dengan log dia bukan log times 8 eh bukan So, tak boleh cancel. Tak boleh bahagikan. Okay? Bahagikan 8 and 2. Bahagikan 8 and 2. Apa maksudnya, Alisa? Uh, bahagikan 8 and 2. 8 and 4. Maksud awak 8 and 4 je ni? Okay? tadi baru cikgu cakap kan kita tak boleh cancel ni. Sebab dia adalah satu satu subjek. Log 8 ni dia dia satu gang. Okay, satu perkataan ni. Satu satu terms ni. Okay. So tak boleh. Jadi cuba kita fikirkan aa, apa cara untuk kita ubah 8 and 4 menjadi sesuatu yang ada kaitan. Okay. Jadi awak tengok sini Log 8 ni, kita boleh tukar kepada 2 to the power of 3. Dan 4 ni, kita boleh tukar kepada 2 to the power of 2. Okay? Ha, jadi, log 8 jadi 2 times 4. Okay, 2 times 4. Lepas tu, log 2 plus log 4. Bahagi dengan log 4. Okay, ha, dia tak boleh settle. Tak boleh, eh, Sabrina. Hmm. So, kita tukar kepada base 2. Okay. So dia akan jadi log 8 tu menjadi 2 to the power of 3 bahagi log 2 to the power of 2. So kita akan dapat 3 log 2 divide by 2 log 2. Tak kira lah base ni berapa. Jadi kalau dia sama kita boleh cancel lagi. So soalan ni langsung cikgu tak gunakan calculator. Okey, so dapat jawapan 3 over 2. Okey. Ha menarik kan soalan ni? Hmm, pada cikgu memang soalan macam ni kadang-kadang pelajar dia tak boleh nak jawab sebab macam panik tengok nombor tu banyak sangat. Ha actually buat pemelahan sikit-sikit then ha, dia terus boleh selesai. Okey. So, kita nak tengok sikit, uh, malam ni slide cikgu tak banyak sebab tajuk ni dah tinggal sikit aja kan. Okay, nanti cikgu akan bagi extra exercises pada homework awak lah. Okay. So, kita nak pergi pada slide cikgu yang ke-6, slide seterusnya. Okay, slide yang seterusnya. Kita tengok pula exercise, contoh-contoh uh, soalan yang melibatkan lawn. Okay. Tadi kita belum buat lagi pasal lon kan. Kita buat untuk log saja. Tengok untuk lon. Okay. Masih oh, terlanggar je. Sorry ya. Eh. Okay. Uh, kita nak tengok pasal lon. Solve the following natural logarithms logarithmic equations okay. natural logarithm lain okay. ini melibatkan ln Okay, so macam mana kita nak tukar tadi dah ada beberapa properties yang cikgu dah bagi tahu kan so uh, ingat cara dia sama je macam awak buat uh, macam awak buat log base 10 ataupun konsep-konsep untuk log okay, sama saja saya ingat pula kertas cikgu ya. Eh? Okey. Uh, boleh eh? Tak saya ingat eh? Right. Okey, tengok yang pertama. Okey, yang pertama. Macam mana kita nak tukar ln 3x equal to 5? Macam mana kita nak selesaikan? Dia nak solve eh? Nak selesaikan means kita nak cari nilai x. Macam mana kita nak tukar? Nak hilangkan ln ni. Okey, nak hilangkan ln ni. Ln means log base e kan? Okay, log ni adalah log base E. So, E ni kita bawa ke sebelah. Dan 5 naik atas. Okay, cara dia sama saja. So, 3X equal to E exponent uh, to the power of 5. Okay. Dia naik ke atas eh, kuasa 5. Kemudian, selesaikan cara biasa. Jadi, dia akan jadi X equal to exponent power of 5 divide by 3. Okey. Jadi macam mana kita nak selesaikan ni? Ha, ambil kalkulator. Sebab eksponen boleh kira dengan kalkulator kan? Ha, eksponen boleh kira dengan kalkulator. So, besarkan sikit bagi awak nampak. Kita nak tekan ha, eksponen to the power of 5. Nak divide by 3. Okey. So, awak tekan lon ni. Okey loan ni eh? awak tekan loan ni eh? atas dia nampak tak ada e to the power of kosong kat situ okey right. lebih jelas eh ah ha, kat sini ada e kan e to the power of something so awak tekan shift. Oh, belum on lagi kalkulator awak tekan shift awak tekan yang e ni so dia akan keluar e to the power of ha, masukkan juga 5 tutup bracket Okay equal dapat nilai. Jadi kita bahagikan dengan 3. Dapat jawapan. Okey, ha itulah jawapannya. Okey. Hmm. So jawapannya ialah 49.47. okay, tadi kalkulator cikgu tertutup rupanya eh. Ha, kita tekan balik eh. Okey. Kita ambil shift Ambil E to the power of. Okay, keluar E to the power of bracket. Masukkan 5. Tutup bracket. Ambil jawapan equal. Dan awak terus bahagi dengan 3. So, dapat jawapan 49.47. Okay. Jadi, senang aja. Just uh, tekan kalkulator. Jadi, kita akan dapat 49.47. 7. Jawapan untuk X. Okay. Right. Boleh eh? Boleh tekan kalkulator je. Senang je lah kan? Okay, kita tengok yang kedua. Yang kedua. Yang kedua. Yang kedua. Oh, panjang pula equation dia. So, kita buat yang kedua kat sini lah eh. Okay, ni yang kedua. Yang kedua, 4 ln x plus 2 in bracket equal to 32. So, 4 ni dia terkeluar daripada ln. Okay, 4 terkeluar daripada ln. So, 4 ni kita tarik dulu. Jadi, kita akan dapat ln x plus 2 equal to 32 bahagi dengan 4. Dapat 8. Okay. Kemudian ha, macam tadi kalau long ni kita boleh tarik dia pergi ke sebelah dengan menjadikan sebelah ni e to the power of. Jadi okay, long ni akan hilang. So kita akan dapat x plus 2 e to the power of 8. Okey. So x kita ialah e to the power of 8 minus 2. Okey. Ha, tekan kalkulator dan awak akan dapat jawapan. Okey yang ini cikgu nak awak tekan kalkulator. Cuba tengok awak dapat tak jawapan yang sepatutnya. Okey, eksponen gunakan kalkulator, tekan uh, shift, lon, kemudian masukkan 8, tutup bracket, okey, minus 2. Okey, so dapat berapa jawapan awak? Dapat tak sama dengan cikgu? Okey, jawapan dia ialah 2, 9, 7, 8. 0.96 Okey, boleh dapat? Ye, okay, kita pergi pada nombor 3. Dapat eh? Ah, okey, good. Ha, yang penting awak tahu cara nak tekan kalkulator kan. Alright. Okay. Alright. Boleh. Alright. Ha, dah dua tiga orang dapat. Okay. Means okey lah eh. Okay. Sekarang ni nombor tiga. E prosesnya terbalik daripada ni kan. Ah ha, terbalik daripada sini. Jadi. Macam mana cara awak nak selesaikan tu? Di kat sini kalau rasa confused, awak tak tahu nak buat macam mana, awak tambah saja lon depan kiri kanan. Okey. So kita akan dapat a uh, lon e to the power of x minus 2 equal to lon 12. Okey. Jadi uh, kalau kita ada ln E ln E. Okay, ln sini. Ln E power of x minus 2. Sama juga yang ini akan hilang. Jawapan dia yang atas. Ha, tengok balik yang tadi page yang cikgu bagi properties tu kan. Okay. So yang sini adalah ln 12. Okay. Ha, dapatlah nilai x. X ialah ln 12 plus 2. Okay. Tekan kalkulator dapat jawapan. Okay. Kali ni gunakan ln lah. Tekan kalkulator dekat ln tak payah tekan shift. Okey, terus tekan lon 12 tambah 2. Okey. Senang so dekat sini dia akan jadi uh, 4.485. Okey. Okey, kita nak pergi pada soalan yang keempat. Uh, ruangan dah tak cukup pula. <coughs> kita ambil bawah ni je lah eh. Right. Kita pergi pada bawah sini. Okey, kat sini. Kita ambil soalan yang keempat. Okey. Soalan yang keempat. Uh, kita tengok yang berkaitan dengan eksponen ni. Yang berkait dengan eksponen ni. Ialah 4. 2 tak ada apa-apa. So, 2 ni kita boleh hantar dulu ke sebelah. Okay. So, 4 exponent power of 2x equal to 16 minus 2. Okay. Lepas tu, 4 ni pun dia ditulis sebelum exponent, maksudnya dia boleh dilarikan ke sebelah. Kalau dia tulis selepas exponent, lepas kita tulis e baru muncul, so kita tak boleh usik. Okay, yang 4 ni boleh alihkan dulu. Jadi eksponen 2x equal to yang ini awak dapat uh, 14 14 divide by 4. Okey. So uh, jadi eksponen power of 2x ialah 7 over 2. Okey, sampai sini dia akan jadi macam bentuk nombor 3. Jadi kita akan tambah ln di kiri kanan. Okay. Tambah log di kiri kanan. Dia akan jadi log eksponen 2x equal to log 7 over 2. Okay. Jadi yang ini log eksponen bila log jumpa eksponen jawapan dia ambil yang atas yang kuasanya ni. So kita akan dapat 2x equal to log 7 over 2 dan dapatlah jawapan untuk x. Okay ln 7 over 2 kita bahagikan dengan 2 dan kita akan dapat jawapan untuk x tekan kalkulator so jawapan akhir dia akan dapat 0.6264 ok edit ln ni dia tak berapa susah awak just ikut saja konsep uh, properties yang ada ok Okay setakat ni ada apa nak tanya sebab so, kita tinggal beberapa slide aja lagi ni tak ada apa ya eh? Okey. so kalau tak ada apa kita um, pergi pada slide yang ketujuh oh dah letak pukul sebelas juga eh Alright. Okay. Kali ni kita nak solve equation. Okay. Kita nak solve equation. Okay. Kita tengok kat sini. Sebelum kita selesaikan macam biasa untuk soalan log and indices ni kita kena uh, tengok dulu bentuk soalan. Okay. Bentuk soalan. Uh, dekat sini nampaknya uh, 27 9. Semua kita boleh tukar kepada base 3. Okey. Uh, bila boleh tukar pada base, uh, kita gunakan index sahaja. Okey. So, kita proses 27 menjadi 3 to the power of 3. So, kita akan dapat 3. Yang titik ni adalah darab eh. Dalam matematik, kalau titik bulat besar ni adalah darab. Kalau titik satu kecil tu je, itu perpuluhan. Okey. So, sini 3 to the power of 3. Tapi kat atas tu memang dah ada x minus 1. Equal to yang sini kita tukar 3 to the power of 2. Dekat atas dah tunggu 3x. Okay. Tukar dulu konsep apa ni first step ni. Dah boleh dapat satu markah lah kat sini. Okay then bila base semua dah, dah sama. Awak janganlah terus cancel 3 macam tu. Okay. Terus cancel 3 macam tu maksudnya konsepnya. Salah. Konsepnya tak betul. Cancel, cancel, cancel. Kita kena jadikan, uh, gabungkan dulu. Lepas tu baru kita boleh cancel dengan yang sebelah kanan. So, bila kita gabungkan, yang ini tak ada apa-apa ni means satu. Okay. Jadi, three, one. Darab, kita akan jadi tambah. Yang ini darabkan, kita akan dapat 3x. Ini darabkan yang sini, kita akan dapat minus 3. Okay, equal to 3, yang belah kanan ni pun darabkan juga 6X. Okay, sekarang sebelah kiri, left hand side dah ada 3, uh, base 3, ada powernya, satu saja base. Dan left, right hand side pun ada 3, so masa ni baru boleh cancel. Baru betul konsepnya. Okay, dan ambil powernya tu, selesaikan macam biasa. Jadi kat atas ni kita akan dapat uh, 3x 1 tolak 3. Kita akan dapat negatif 2 equal to 6x. <coughs> so selesaikan 6 tolak 3. Okay, 6 tolak 3 ataupun 3 tolak 6 mana-mana je lah eh. Uh, 3x equal to negative 2. So x equal to negative 2 over 3. Okay, siap. Okay, kita tengok soalan yang kedua pula. Soalan yang kedua. Dekat sini. 9, 2 and 6. Okay, 9, 2 and 6. Macam tak ada kaitan de macam sebelah ni kan. Sebelah ni nampaklah jelas semua boleh tukar pada base 3. Tapi kat sini, tak ada kaitan. Okay, bila tak ada kaitan tapi... um, kita tengok 9 ni, 9 ni macam boleh tukar pada 3 to the power of 2 kan? So, kita tukar dulu. Okay, kat atas ni ada X, so X. Sekarang ni bila awak tukar, awak nampak tak? 2X, 2X. Dah ada kaitan dekat situ. Okay, 2 power of 2X equal to 6. Okay, bila yang atas sama, okay, but ingat, dekat sini kena ingat balik dengan law of indices. Kalau kuasanya sama, So yang bawah ni kita boleh gabungkan. Okay. 3 times 2 gabungkan. Power of 2x equal to 6. Jadi kita akan dapat 6 kat sini. Okay. 6 2x equal to 6. Okay. Nampak tak? Dah ada kaitan. Okay. 6 ni tak ada apa-apa. Means dia to the power of. To the power of 1. Okay. Ni to the power of 1. Okay. So 6 dengan 6 dah boleh potong dah boleh selesai. Okay, kita akan dapat 2x equal to 1. So, x equal to 1 over 2. Right. So, soalan log dengan indices ni, jangan panik kalau nak buat. Buat pampelahan. Mesti boleh dapat. Okay. Settle soalan uh, slide cikgu yang ketujuh. Kita pergi pada slide yang kelapan. So senyap aja tak ada masalah eh. Boleh faham eh. Okey okay, kita pergi pada slide yang ke-8. Okay, lepas ni macam biasa awak buat soalan daripada modul. Buat soalan daripada buku-buku latihan lain. Kalau ada masalah refer balik pada. Uh, pada video ni. Okay salinan. ...lakaman pada uh, malam live kita malam ni. <coughs> okay. So, soalan yang ni pula. Apa strategi untuk soalan ni? Okay. Apa strategi untuk soalan ni? Dah nampak dah. Uh, kuasanya sama. Okay. Nampak kat sini, kuasanya sama... Macam tadilah kan. Macam tadi. So, 2 dengan 3 ni kita boleh darabkan lah. Okay. So, 2 darab 3 kita dapat 6. 6 to the power of x equal to 18. Okay. Sekarang ni, aa, macam mana nak lanjutkan lagi? 6 dengan 18, dia tak ada kaitan pada base yang sama. So macam mana? Ha, cikgu nak awak pula atur strategi ni. Macam mana kita nak selesaikan 6 dengan 18 ni? Eh? Any idea? Guna log. Ha, okay, betul. Kita gunakan log. Okay. Kita tambahkan log di kiri dan kanan. So sini dia akan jadi log 6 to the power of x. Yang ni akan jadi log 18. Okey. Jadi uh, untuk dapatkan nilai x kita perlu pisahkan daripada log 6 tu. Jadi kita hantar x tu ke depan. Okey, kita turunkan kuasa dia. Jadi kita akan dapat x log 6 equal to log 18. Sudah so, nak dapatkan x. Okey, dekat sini untuk soalan ni strateginya jangan awak tekan kalkulator dulu kat sini. Okey, log 6 Ataupun log 18, awak tekan nombor, dapatkan nombor, awak salin nombornya, jangan. Sebab bila awak uh, tekan awal, okay, dalam masa intermediate working yang awak tekan, means awak dah cut off uh, beberapa decimal places yang ada dalam log 6. Apa kata kita bawa aja log 6 ni sampai ke akhirnya, sampai dah tak boleh tukar ke mana-mana, then baru kita tekan calculator, maksudnya kita bawa semua decimal places yang ada, sehingga ke jangka kerja yang terakhir. Okay. So, kita akan dapat X equal to log 18 divide by log 6. Okay, ini adalah step yang terakhir. Then, baru awak tekan calculator di sini. Okay. Ha, jadi, di sini awak dah menjaga decimal places. Okay. Kita takut bila cut off awal, nanti nilai yang akhir ni dia lari daripada jawapan pemeriksa. So kita akan stop kat situ bila kita dah sampai step yang terakhir. Baru kita tekan calculator. Okay. So cikgu ada lagi... Um, ada lagi tiga slide. Okay, so cikgu akan gunakan. Uh, okay, ubah sikit. Right. Okey, tak ada apa-apa nak tanya eh. Alright. So kita pergi pada slide yang ke-9. Tapi yang ni cikgu tulis ni 11. Suppose ni tukar pada 9. Okey, ke-9. Okey, ni a uh, yang lebih kurang macam tadi. Tengok base nya tak sama. Okey. Bila base tak sama means kita kena a uh, taruh log di depan dan di belakang. Okey. So dekat sini kita akan tambah log 3 power of x plus 1 equal to log 7. Okey, sekarang kita kena bawa x plus 1 ni turunkan. Ni kuasa kan? Amal mana yang berkuasa tu turunkan dulu. So dia akan jadi buat bracket eh x plus 1 log 3 equal to log 7. Okey, apa jadi kalau awak tak letak bracket kat sini? Okey. Kalau awak tak letak bracket, awak akan buat x plus 1 log 3. Ini seolah-olah x tambah 1 log 3. Okey, walaupun yang ini, setakat ni, setakat ni dalam SPM, dia tak melibatkan uh, awak hilang markah. Okay. Tapi cara awak menulis tu, awak akan bawa sehingga awak ke universiti. Ha, nah, itu yang penting. Okay? jangan fikir uh, nak dapatkan markah sahaja untuk peringkat SPM. Yang penting ilmu yang awak bawa tu adalah ilmu yang betul. Okay. Jadi bila awak bawa X plus 1 ni pergi ke depan, make sure ada bracket. Means keseluruhan ni yang didarabkan dengan log 3. Okey, step yang seterusnya kalau nombor yang awak tulis ni di belakang, maksudnya sebelum awak tulis log, awak ada tulis nombor. Nombor ni dia tak ada melekat dengan log tau. Dia tak melekat dengan log. Maksud cikgu, awak boleh expand macam ni. Okey, awak boleh expand macam ni. Awak boleh buka bracket dia. Tapi lain cerita kalau kita ada log x plus 1. Ah ha, yang ini awak tak boleh. Tak boleh jadikan log x plus log 1. Ah ha, yang ni tak boleh. Okey, ah ha, jangan sesekali awak buat macam ni sebab ni adalah common mistake. Setiap tahun cikgu akan jumpa pelajar jawab macam tu. Dia akan expand log. Okey. Jadi never. Jangan expand bracket yang awak dah tu, awak dah tulis log Then bawa awak tulis dia. Okay. After awak write log, tak boleh expand. Tapi before awak tulis log, then dia boleh expand. Okay. So sekarang bila awak expand, dia akan jadi. Saya tukar color pen pula. Okay. Dia akan jadi x log 3 plus log 3 equal to log 7. Okey, banyak sangat log ni. Sama juga. Jangan tekan kalkulator dulu. Biar aja. Okey. Jadi, kemudian uh, kita nak cari X. So, yang tak ada X bawa ke kanan. Jadi, dekat sini kita ada X equal to log 7 minus log 3. Kita divide dengan log 3. Dan sampai sini baru awak tekan kalkulator. Okey, tekan kalkulator log 7 minus log 3 ambil jawapan dulu. Okey, ambil jawapan dulu, lepas tu bahagi dengan log 3. Sebab kalau awak tak ambil jawapan, nanti dia akan jadi dia akan gunakan board mass. Jadi awak akan dapat log 7 minus uh, log 3 dia bahagi dengan log 3 dulu. Lepas tu baru log 7 tolak nilai tu. Jadi, lebih baik awak dapatkan nilai ni dulu, tekan kalkulator, tekan equal, lepas tu baru bahagi dengan log 3. Okay, dan baru dah dapat jawapan dia, 0.7712. Okay, sometimes soalan macam ni pelajar boleh buat tapi technical error. Cara awak nak menekan kalkulator tu, okay. Kalkulator memang memudahkan awak tapi awak kena tahu cara menekan dia. Sebab kalau awak just hentam saja, so dia akan ikut konsep buat emas. Dia akan buat yang bahagi dulu. Okey. <coughs> Banyak cakap malam ni sakit tekak lah cikgu. Alright. <coughs> Soalan yang kedua. Ha, ini pun sama juga macam tadi. Jadi. Good. Okay. Kes takut tak muat kan kita bawa ke bawah sini. Okey, so yang ni sama juga kita tarik X plus 1 ni ke depan dan kita letak log di kiri kanan eh. So kita akan ada X plus 1, log 5, sama dengan X, log 8. Okey, so kalau awak dah faham nak gunakan log ni, so awak dah boleh terus directly buat macam ni. Okey, tak payah tunjuk step nak letak log kiri, log kanan. Boleh lompat sahaja, tak ada masalah. Okey. Ha, yang ini untuk step pelajar yang awak baru nak diperkenalkan. Tapi kalau awak dah advance, dah faham, terus lompat macam ni. Jimat masa. Okey, sampai sini, kita expand lagi. Okey, ingat X plus 1 ni cikgu tulis sebelum cikgu tulis log. Before log. So, kita boleh expand. Kalau after log, jangan expand. So, X log 5 plus log 5 equal to X log 8. Okey, kita nak cari nilai x. So yang mana ada x kita kumpulkan sebelah kiri, yang tak ada x kita pergi ke sebelah kanan. So kita akan ada x log 5 minus x log 8 equal yang ini bawa ke sana. Dia akan jadi negatif kan? Okey, so tak usah. Kita ambil yang ni pergi ke kanan. Ha, okay. Kita elakkan guna negatif. So, X log 8 minus x log 5 equal to log 5. Okay, so tak ada negatif kat sini eh. Tak ada masalah. Boleh je kalau nak buat yang pertama ni. Tak ada masalah. Tapi cikgu tak berapa suka nampak ada negatif-negatif tu. Ha, cikgu nak yang positif-positif aja. So, kita kekalkan ni dekat sini. Yang ni kita bawa ke kanan. Okay. Then, ah uh, factorize sebab kita nak X dia. Kita akan dapat X, factorize kan log 8 minus log 5. Okay, equal to log 5. Okay, so X ialah, kita akan dapat X itu ialah, ha, cikgu larikan sikit tulis eh, biasanya cikgu tak suka nak larikan daripada tanda equal ni sengat kan. Ha, cikgu suka tanda equal tu setegak satu baris. Tapi sebabkan tempat tak cukup, so cikgu tarik X ni ke sini eh. Itu ha, cara menulis lah eh. Cara menulis. Kalau orang lama cikgu dekat sekolah dulu ajar macam tu. Mesti tulis sebaris dan kami follow je cakap cikgu kami. Ha, tapi kalau pelajar sekarang kadang-kadang tak nak follow. Okey. Jadi kat sini ha, baru tekan kalkulator. Tapi macam mana tekan kalkulatornya? Ha, kita ambil log 5. Okey, log 5 bahagi kita bracket sebab kita nak bahagi dengan keseluruhan ni. Jadi log 5 bahagi Bracket baru masukkan nilai ni Tutup bracket Ambil jawapan okay. Dan awak akan dapat 3.424 Okey Okey ada lagi uh, Dua Soalan untuk diselesaikan Dah pukul 11 tadi Tadi pun kita mula lambat sikit kan Okay, kita continue lagi Slide yang ke sepuluh Ok ini slide yang ke sepuluh Okey, slide yang ke-10. Uh, express P in terms of Q. Okey, express P in terms of Q. Jadi, kita nak asingkan P dengan Q. Tapi sebelum kita asingkan, kita kena buang dulu log yang ada. Okey, macam mana kita nak selesaikan log ni? Kita tengok dulu base dia. Langkah pertama tengok base. Base tak sama. Kalau base tak sama, kita perlu samakan dulu supaya kita boleh apply law of logarithm. Okay. Kalau tak sama, tak boleh apply. Jadi yang tak sama ni, macam mana kita nak samakan, kita gunakan konsep changing base. Tukar asas dia. Okay. Kita tukar asas dia. Jadi step yang pertama untuk selesaikan soalan ni, kita tukar dulu menjadi base 3. Dan baru kita cerita. Okey. Yang ini tak ada masalah. Jangan usik dulu. Kita usik yang belakang ni je. So, yang ini akan jadi log Q. Kita nak gunakan base 3. Okey. Bahagi dengan log 9. Nak gunakan base 3. Equal to 2. Okey. Yang ni tak ada masalah. Tak payah usik apa-apa. Okey. Sekarang. Uh, boleh tukar lagi. Kita tukar yang ni. Ini step yang kedua okey so log p base 3 ni tak usik lagi plus log q base 3 divide by yang bawah ni kita boleh tukar 3 3 to the power of 2 equal to 2 okey step yang ketiga kita tukar yang ni pula okey step pertama eh bukan ni step pertama ni step pertama step kedua step ketiga Okey, yang ini tak ada masih belum musik lagi. Biar dulu salin aja. jadi log Q base 3 bawah dah jadi 2. Equal to 2. Okey. Cikgu selalu pesan dekat kelas kalau nak selesaikan sesuatu equation matematik ataupun at maths nampak ada pecahan, cuba hilangkan pecahan dulu. Jadi kalau dia per dengan 2, maksudnya keseluruhan ni kita darab dengan 2. Supaya pecahan ni ter, hapus. Okey. So, bila semua darab dengan 2, kita akan dapat 2 log P base 3 plus, yang ni bila darab 2, 2 ni dah hilang. Okey, log Q base 3, ni darab dengan 2 jadi 4. Okey, bila kita ada tambah, kita ada depan P ada log, depan Q ada log, kita dah boleh gabungkan jadi darab. Tapi, syaratnya depan satu. Ingat tak yang lepas? Ibu kata kalau nak dah gabungkan log mesti satu. Nombor satu ni nombor dua. Jadi dua ni kita naikkan sebelum kita gabungkan. So log P base 3 power of 2 plus log Q base 3 equal to 4. Ok. Ha, sekarang dah memenuhi syarat. Dah boleh gabung. Nampak tak equation kita daripada complicated, kita pemudahkan, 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 pemudahkan sampai last-last dan lebih simple. So, itu kat sini pula. Okay, so, kita dah boleh gabungkan log base 3. Kat sini dah boleh darab P squared Q equal to 4. Okay, step yang seterusnya nak hilangkan log. Bila nak hilangkan log, base kena pergi sebelah. Barulah log ni hilang. Jadi, P to the power of 2Q equal to 3 to the power of 4. Okay, sampai sini, tengok balik soalan. Express P in terms of Q. Jadi, maksudnya nak tinggalkan P sebelah kiri, Q kena hantar ke sebelah kanan. P squared sama dengan 81 divided by Q. Okay, soalan minta P Sini P squared. So nampaknya squared ni kena hantar ke sebelah. So dia akan jadi P equal to square root 89 over Q. Okay. Sampai sini. Uh, square root 89, 81. Square root 81 boleh tukar lagi. Jadi kita boleh tukar lagi. Ni akan jadi 9. Yang Q tak boleh tukar. So, square root Q. Dah. Sampai situ, kita stop. Okay. Okay. So, sampai sini, selesai. Okay. Soalan ni, kalau dulu-dulu SPM memang common lah soalan macam ni keluar. Alright. So uh, boleh yang ni eh Kalau tak ada masalah uh, Kita continue lagi pada soalan yang terakhir Yang lebih kurang macam soalan ni juga okay. So malam ni tak banyak respon eh Nampaknya concentrate semua So ini adalah slide yang ke-11 Terakhir Sama juga yang tadi, express P in terms of Q. Okay, express P in terms of Q. Okay, dekat sini 8. 8 maksudnya kita boleh tukar kepada base 2. Ambil yang rendah lah eh. <coughs> Jangan pula awak tukar base 2 jadi base 8. <coughs> You boleh je kalau nak tukar pada base 8. Okey, yang ni awak tukar pada base 8. Jadi, proses dia lain dah sikit. Cikgu suka tukar kepada base yang kecil. Okey, log P base 2 minus log Q base 2 bahagi log 2. 8 ni cikgu terus tukar kepada 2 to the power of 3. Okey, sebab awak dah makin mahir kan, tak boleh terus tukar lah. Tak ada masalah. Okey. So... Sebab kan Cikgu dah kata Admax ni memerlukan uh, kecepatan masa kita tu. Kalau kita buat cepat, kita boleh faham, boleh uh, strategi dia atur dengan baik. So, kita ada banyak masa untuk kita semak semula. Okay. Apa-apa hal pun masa tu amat penting. Okay. So, divide by 3. Maksudnya semua darab dengan 3. 3 log P base 2 minus log 2q equal to 1. Okay, macam tadi 3 naik atas log p base 2 power of 3 minus log q base 2 equal to 1. Okay. <laughs> Okey. Jadi sekarang uh, kita nak gabungkan sebab depan log dah kosong. Eh, bukan kosong satu. Depan log satu. You dah boleh gabungkan. Jadi dia akan jadi log base 2. P to the power of 3. Okay? Bahagi dengan Q. Sebab tolak eh. Dia bahagi. Equal to 1. Okay, kita bawa ke sebelah sini. Okay. Nak hilangkan log. 2 pergi sebelah. 1 akan naik atas. Jadi P kuasa 3 bahagi Q sama dengan 2 Ada yang tersilap dekat sini. Bikin masa tiga. Okey. Ah, tak ada. Ini satu. Oh. Right. Patutnya satu tadi ni darab tiga kan? Hmm, tak tegur cikgu pun eh. Right. Ni kan semua darab tiga. So ni akan jadi tiga. Patut nampak pelik. So ni akan jadi tiga. Ni akan jadi tiga. Okey. Selalu awak tegur cikgu kalau cikgu salah tulis, salah kira. Hari ah, ni tak perasan. Okay, 2 to the power of 3, so akan jadi 8. Okay, akan jadi 8. So, uh, P power of 3 equal to 8Q. Okay, 8Q. Uh, okay, sekarang bawa ni ke sebelah. So, P sama dengan cube root. 8Q. Okay, cube root 8 kita boleh tukar menjadi 2. Yang sebelah sini tak boleh tukar, dia tetap, Okay, macam tu. Jadi jawapan dia P equal to 2 cube root Q. Okey, sampai sini kita dah tamat uh, tajuk uh, indices, sets and logarithms.